Saya rasa tahun ni ramai orang dah mula fikir nak cari hybrid dan timing tu memang cantik lah untuk Proton sebab dia orang ada plug-in hybrid. Jadi hari ni kita dah berada di Langkawi bersama dengan Proton EMAS 7 plug-in hybrid dan kita memandu kereta ni sepanjang perjalanan semalam pada kelajuan yang normal. In fact, pada setengah-setengah portion tu kita memandu dengan sangat laju lah sebenarnya. Dan of course bila cerita plug-in hybrid ni kita tengok tentang apa yang you nak dapat lah tentang plug-in hybrid ni, sebab kalau kita kira dari segi teknologi, dari segi complication, plug-in hybrid adalah mungkin kenderaan yang paling complicated yang you boleh beli yang berada di pasaran sekarang. Jadi bila kita kata complicated tu, mungkin ada kelebihan dan mungkin ada dia punya kekurangan. Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika bersama saya Syamsul Yunus. Jadi perjalanan kita daripada Kuala Lumpur ke Langkawi semalam menggunakan satu tangki sajalah. Typically untuk pemanduan PHEV ni selalunya syarikat kereta akan cuba melakukan some kind of fuel economy punya challenge, nak tengok berapa jauh kita boleh pergi. Tapi Proton mengambil pendekatan yang berbeza. Sebenarnya dia orang melepaskan kita untuk memandu selaju mana kita nak pandu macam biasa. Perjalanan semalam ke Langkawi ni agak makan masa lama juga sebab dia ada berhentilah 2-3 tempat. Jadi penyudahnya daripada Simpang 4 dekat sebelum Juru tu untuk sampai ke Kuala Perlis kita kena memandu agak laju. Dan semalam kita memecut sehingga kelajuan yang agak tinggi lah, melebihi 150 km sejam pada setengah-setengah tempat sebab kita nak mengejar masa lah. Dengan kelajuan yang macam itu, selalunya mungkin kita akan fikirkan bahawa kadar penggunaan bahan api akan jadi hancur lah. Obviously kereta ni Proton kata 4.3 liter per 100 km. Tapi of course itu adalah kiraan secara ujian. Jadi dalam real world punya driving condition semalam lah, di mana kita memecut laju dan duduk tak pernah kurang pada kelajuan lebuh raya. Sudah tentu tak boleh nak dapat lah 4.3 liter untuk setiap 100 km tu. Tapi sebenarnya angka yang kita capai tu taklah seteruk mana pun. Sebab penyudahnya bila kita travel 600 km sampai ke Langkawi pada kelajuan lebuh raya dan lebih tinggi, kita masih lagi ada sekitar 190 km masa berada di JT Kuala Perlis. Dan kita punya kadar penggunaan tenaga pada masa itu ataupun kadar penggunaan petrol berada sekitar 7.5 liter untuk setiap 100 km. So kira untuk sebuah kenderaan yang besar macam ini dan agak berat, ini satu pencapaian yang cukup bagus. Saya sebenarnya sangat gembira lah bila Proton meletakkan harga kereta ini lebih kurang sama macam dia punya EMAS 7 BEV dan juga SX70 sebenarnya. Jadi sekarang ni sebenarnya kita tidak ada sebarang rintangan ataupun halangan dari segi harga. Sebab sama ada you nak memilih enjin ais sepenuhnya atau nak memilih full elektrik ataupun nak memilih plug-in hybrid, harga dah sama. Terpulanglah kepada cita rasa masing-masing. Jom kita pandu sekejap sebelum saya ceritakan tentang dia punya reka bentuk dan perubahan-perubahan yang telah mereka lakukan untuk menjadikan kereta ini PHEV daripada sebuah BEV. So semalam kita mandu daripada Simpang 4 pergi ke Kuala Perlis tu, highway lah, 100% highway. Jadi kita tak adalah nak komplain sangat, although some people rasa kereta ni dia punya suspension tu lembut sikit lah. Mungkin atas faktor umur ke apa ke, saya memang okey je dengan kereta yang lembut sikit ni. Yang penting pada saya kereta ni dia predictable. Bila kita nak throw around the corner ke, it's predictable. Tapi kena beringat sikit lah sama ada dia plug-in hybrid ke ataupun BEV ke. Kereta-kereta ni berat lah. Jadi bila dia berat, you tak boleh lah nak attack masuk corner tu agresif sangat. The good thing is that sebab dia predictable, you can push it out of the corner quickly. And kat sini lah kelebihan sistem plug-in hybrid tu betul-betul terserelah lah. Sebab dia punya falsafah dia ialah electric first kan. So bila electric first, dia memang akan berasa pecutan yang serta-merta lah. So what you do is you masuk corner
slow in, then you power out quite early, and that way the car doesn't feel too much out of sorts. Dekat jalan Gunung Raya ni, jalan taklah besar tapi bestnya ke sini kurang sikit kereta lah. Tapi jalan dia tak cantik lah. So you boleh test a few things sekali lah. On the one hand, kita nak tengok lah whether that soft springing tadi tu, soft suspension tadi tu menjadikan kereta ni susah kita nak pandu dekat jalan-jalan macam ni ke tidak. And pengalaman saya lah dengan kereta baru-baru sekarang, sebab teknologi sistem gantungan ni dah canggih sekarang. Jadi kita dah ada pemahaman yang lebih tinggi lagi mengenai spring and damper punya ratio and also suspension geometry. Most modern cars drive decently lah. And bila kita dapat these Chinese cars, memang they tend to have supple ride quality, tapi somehow still fairly confident, inspiring into the corners lah. And because it's still EV first, dia punya ESC and traction control tu cuts in quite seamlessly, and what you get is a car yang you boleh hustle jugalah. Kat sini sekarang saya cuma risau dia punya brake lah, sama ada brake dia boleh handle tidak all this mess. Again, satu lagi kelebihan kat sini ialah dia ada regen braking. So you boleh nampak, tak tahu lah you boleh tunjuk ke tidak dekat kamera ni. Going downhill. Are we on high regen sekarang? I think so. Kita boleh nampak semalam kita dapat as high as 90 kilowatt dia tembak balik masuk dalam bateri in short burst lah, seconds, tapi still manage to dapat very decent punya charging lah. So kat sini speed tak laju sangat sebenarnya, 50-60 macam tu je. So the regen tu akan ada, but it's not going to be macam banyak sangat lah. So aku akan cuba nak try to maximize the regen by braking a bit early lah. Just give it time, braking gently. So you enjoy this car more if you just do slow in fast out lah. This thing tendency dia macam tu. And because dia punya center of gravity untuk PHEV aku tinggi sikit lah daripada BEV, but still agak rendah, so they don't roll as much as you would on a traditional ICE punya SUV kan. So okay, that's the thing. Satu lagi, sebab kereta ni rupa dia hampir-hampir sama lah dengan the E-Mas 7 BEV, walaupun banyak body panel luar tu dah tukar, but it is a shared platform tapi modified lah. Modified atas dua sebab utama. Yang pertama sekali, sebab dia ada engine, dia ada exhaust, dan sebab dia ada bateri, dia ada high voltage line. So dua-dua benda tu dan juga laluan minyak dia nak kena asingkan lah. So dia tak naklah duduk dekat-dekat, nanti akan menyebabkan litar pintas, boleh menyebabkan sparking dan boleh sebabkan terbakar dan sebagainya. So dia orang dah buat macam separate routing atau laluan dekat bawah chassis untuk minyak, untuk exhaust minyak, dan juga untuk laluan elektrik. Dan keduanya dia nak kena cari tempat untuk bateri lah. So ada juga yang bertanya, bateri dia ni 28 lebih sikit kilowatt hour, kenapa tak pakai yang E-Mas 5 punya 30 kilowatt hour? Well, tak boleh lah, sebab bentuk kat bawah tu berbeza sikit lah. Sebab dimensi kereta ni berbeza, dia lebar sikit, mungkin pack dia pendek sikit ke apa, saya tak tahu, tapi tak boleh pakai pack yang sama lah. Tapi dia punya actual cell yang itu dia orang berkongsi lah. So maksudnya kalau you buka nak kena ganti tu, kalau you boleh ganti cell by cell, dan you boleh guna cell yang sama dekat dalam tu.
So that's the story about the platform lah. So dia bukan exactly the same platform, tapi dah diubah suai untuk PHEV. Dan disebabkan dia punya berat dia berbeza dengan BEV, jadi kereta ni bila nak tengok sama ada nak redo balik suspension ataupun tidak, berapa dia punya overall gross vehicle weight lah ataupun curb weight dia pun tengok sama ke berbeza. Dan ini sebab dia berbeza, perbezaan tu cukup besar, dia orang dah reset balik lah untuk kereta ni. Sebenarnya ada yang bertanya sama ada Proton ada input ke tidak untuk penghasilan kereta-kereta ni, ataupun kita hanya terima saja apa yang diberikan oleh Geely. Menurut Proton lah, dia orang punya bahagian ataupun penyertaan dalam proses pembangunan kereta ni bermula agak awal. Jadi dia orang boleh berikan input dari segi keperluan-keperluan pemandu dan pembeli di Malaysia lah. Ni antara sebabnya yang kenapa kita antara pasaran yang terawal yang menggunakan bateri besar 28 kW untuk model Premium Plus ni. Sebab itu antara benda yang Proton katakan penting untuk pembeli di Malaysia ni. So the input is there, and bila dia orang dah dapat kereta ni, of course Geely akan ada dia punya global standards, dia local standards dia lah. Kita kat Malaysia ni selalunya akan jatuh bawah global punya standard ataupun other market punya standard. So yang ini dia bagi a global standard punya suspension setting. So bila Proton dapat kereta ni, kau pun mungkin nampak kereta ni pernah ronda dengan camo. Yang itu untuk validation punya testing. So dia orang test balik lah. Dan so of course kita tak akan dapat 100% sebab dia bukan tune specifically for Malaysian roads. But I think it's fairly decent. Walaupun suspension tu kita dah tak ada tuning dah daripada global punya setting, tapi menurut Proton untuk sistem intelligent cruise control ataupun ADAS dia, yang itu memang mereka duduk dengan jurutera ADAS daripada China untuk melaraskan semula lah untuk penggunaan di Malaysia. Tu sebab ada juga kawan-kawan media kita yang kata kereta ni dia punya ADAS feels a lot more accomplished, a lot more mature, a lot more polished berbanding dengan yang EMA7 BEV. Itu is a factor of time lah. Saya tak tahulah macam mana dia punya flow of update ni, sama ada the same update daripada kereta ni akan pergi ke EMA7 BEV. Kita tak tahu dia punya control system dia lain. Yang ni, although this is EV first, tapi dia ada factor engine lah. So I don't know macam mana whether it's translatable onto the BEV punya software. But this one ada rasa lebih polish lah in terms of dia punya response to prevailing traffic. And also sebab suspension ni agak supple and kita travel 600 km semalam pun taklah berasa penat satu badan lah. And that's one of the key features of this modern Chinese cars. I think mungkin sebab negeri dia besar dan dia orang pun mungkin travel berhari-hari baru nak sampai. Then that's far more important feature than outright handling, especially since China is a relatively new car culture, di mana kita kat sini banyak jalan lama, dia orang mungkin jalan lama dia orang mungkin tak sebanyak macam kita ni lah. But they have a lot of highways and they're necessary lah sebab bandar-bandar besar dia orang jauh beratus-ratus mungkin beribu-ribu kilometer. So dia orang punya tuning tu lah untuk highway, dan highway dia orang, kita sini speed camera mungkin kita tahu kat mana kan, dia orang pun tahu kat mana speed camera dia orang everywhere. So dia orang tak bawa laju. So there is that lah. But even though the prevailing Chinese driving speed is low dan kita tahu dia hanya rendah, sebab masa EMA7 BEV preview untuk media, dia orang datang, kereta tu datang daripada China, kereta left hand drive dia bawa daripada China datang ke Malaysia, dan engineer Geely semua ada. Jadi dia orang terkejut yang kita bawa begitu laju lah kereta dia orang. So dia orang pun tanya lah pendapat kita tentang suspension dan semua, dan ada berbagai-bagai pendapat lah. But I am enjoying. It's not 100% attacking. This is just a brisk drive, but it is very nice. Nampak tadi jalan tu pecah-pecah kan? Dia tak masuk ke dalam. Dia serap lah. Dia tak rasa begitu ketul jalan tu. Dia macam, it feels premium lah, the right quality. But that's something yang subjective. Some people tak suka. Some people prefer something firmer. For me, this is fine.
Ogi. Lovely. Transition left right pun stable. It doesn't get out of sorts. Banyak kali tadi kita brake slightly into the corner, bit of trail braking. There's a bit of tire squealing, very gentle tire squealing, but overall nothing really alarming lah. Kat bawah nak kena turun, nak tengok bau brake terbakar ke tidak. Okay, kita dah sampai dah. So as you can see, aku tak ada sebarang issue in terms of dia punya handling karakteristik lah. I think it's a decent compromise untuk driver satisfaction dengan family comfort. That was fast. Ada bau. You can smell the brake pads, but tak ada any kind of overheating or any issues. But what's interesting is that I didn't manage to recapture that much energy. It's still yellow battery. Okay, now we talk a little bit about dia punya sistem ni. So semalam kita ada satu keadaan di mana kita perlu memandu dengan agak laju lah. So bila kita memandu dengan agak laju tu ada kita perasan beberapa perkara, sebab the drive yang laju tu is like mungkin the last 25% kanan the last 25% of the journey. So dalam last 25% of the journey tu obviously battery level dah turun rendah lah. I think masa tu mungkin around 20-21% macam tu je. And bila kita masuk highway I think from Sungai Petani onward, jalan dah mula clear lah. So, ada juru tu semua sampai ke Sungai Petani tu kereta agak banyak juga. But lepas tu turun onwards, jalan agak clear dan kita boleh pick up bit of speed lah. And kita tahu untuk kereta ni dia ada certain speed range dan ada certain combination. Kalau dia letak on auto lah, sama ada dia akan run on pure BEV, which is kalau battery full charge at all speed, dia boleh run on pure BEV, which means that kereta ni even at top speed when the battery is 100%, dia boleh run on pure BEV. At least that's what the table ni, tengok aku letak table ni dia cakap lah. So bila ke atas kelajuan 125 and battery state of charge dah mula menurun, dan of course engine akan bantu dan sebagainya. Cuma semalam bila kita tengok kat carta ni lah, bila engine dah bateri dah rendah, dia menggunakan engine lah. Tapi engine tu dengan genset, engine punya output is 73 kilowatt. This is maksud aku the mechanical output pergi ke roda lah. The generator punya output is around 55, if I'm not mistaken, kilowatt. So macam mana dia sustain the maximum speed tadi tu? I think mungkin lah bila kita tanya dengan dia orang punya engineer, dia kata even at you're running at maximum speed, dia ada something yang call hybrid sustainability punya parameter lah, mana di mana still akan boleh able to maintain the hybrid punya drive system. So dia kata even when you're running at really high speed, the genset tu dia still hantar power pergi ke motor, because dia nak perlukan motor punya bantuan lah. So bila dia kata direct engine drive, it just simply means that the clutch is engaged lah. So actually how much of the power daripada engine tu yang actually dia dapat hantar ke roda, that's something yang the system will determine according to your driving style and driving condition at that point in time. So dia kata at 175 tu chances are ada still lah motor helping, and somehow dia still boleh maintain that state of charge. Dia turun tapi turun agak perlahan. I think we started around 18 and at one point we turun sampai nampak 15 lah. But the whole thing is actually still quite impressive in the way that it is able to balance between the two, even at high speed and even in like really challenging low battery punya situation. Sesuatu yang kita tak pernah nampak sebelum ini, sebelum China mula menghasilkan PHEV.
Kalau European punya PHEV, once the battery dah habis, kereta semua jadi sembab mah. Memang sakit hati je bawa kereta-kereta tu, bayar mahal-mahal pun bila dia punya bateri dah habis, semua kereta rasa very underpowered. Coming back to the engine tadi tu, talking about power, engine ni block dia, the engine family sama lah macam engine family yang Proton gunakan sekarang. So sekarang basically Proton ada satu je engine family, 1.5 liter 4 cylinder. That same block ada macam-macam configuration lah. Ada yang turbo, ada yang direct injection, ada yang port injection, ada yang Atkinson cycle. So yang ini same block tapi Atkinson cycle. And Atkinson cycle ni memang typically kalau kita tengok dia fokus kepada fuel efficiency. Whereas untuk performance, they rely more on the electric side of things. So that's how cara dia orang explain kat kita lah. So maksudnya Atkinson cycle ni macam mana dia ada such a high thermal efficiency, dia menipu sikit lah. Tipu as in there's a little bit of a trick di mana the power cycle is slightly longer than the compression cycle lah. Compression stroke, the power stroke is slightly longer than compression stroke. That's how they extract little bit more thermal efficiency, and that's how you boleh menjimatkan lah nak dapat 4.3 liter according to dia punya test cycle tu. That's how they do it. And also dia ada EGR, exhaust gas recirculation punya system. EGR ni maksudnya dia akan ambil sebahagian daripada exhaust yang ada keluar tu, dia tembak balik masuk ke dalam combustion chamber untuk membantu meningkatkan kecekapan lah. So ada any kind of residual heat, dia boleh tembak balik masuk dalam tu, and I suppose create a more efficient burn lah. Ada any kind of excess fuel pun masuk balik dan akan bakar. Cuma kita tak tahu dia punya ratio lah. There's no indication of dia punya ratio and apa kesan dia lah. Aku tak boleh nak ceritakan ni berapa peratus EGR masuk, berapa peratus efficiency, tak ada. I cannot get that number. They also not able to tell me offhand. But what's interesting is kereta ni tak datang dengan turbo dan tak datang dengan direct injection. Of course ada orang akan persoalkan lah, dan jawapan dia ialah maintenance cost lah. So kalau kita tengok dia punya maintenance cost, kereta ni memang comparable to EMAS 7 BEV, which is agak rendah lah. Dan dia juga dengan adanya menggunakan port injection, you eliminate satu procedure yang agak mahal, iaitu dia panggil walnut blasting. So isu paling besar sekali tentang kereta direct injection ni yang I think awal dialami oleh Volkswagen lah. So dia orang ada banyak enjin awal yang direct injection, ialah after 60,000 km dia punya exhaust port tu akan jadi dengan I think both the intake and exhaust akan jadi kotor dengan carbon. On the intake side is from the crankcase breather lah, masuk melekat apa semua, jadi kotor sikit lah. And hampa pernah tengok kan iklan minyak, dia kata kita ada pencuci. Memang betul, minyak ada deterjen dia, sedikit itu yang boleh membantu nak clean up belakang valve tu. Kalau tak ada, kalau you pakai direct injection, you kena buat walnut blasting. Okey lah, dulu mahal, ikut Volkswagen pun minimum pun saya rasa 1,000 lebih lah untuk buat walnut blasting. Now you boleh dapat independent workshop yang boleh buat dalam benda tu. Tapi murah-murah pun dalam 600-800 jugalah untuk buat walnut blasting. Sebab kerja tu memang renyah. Dan kalau you tengok kerja tu, nak buat satu enjin mungkin makan masa 4-5 jam lah. Basically the whole day satu technician habis masa dia nak buat walnut blasting kereta hang aja. So this is something yang I think it's a decent trade-off lah. Although like any trade-off, of course dia ada dia punya con dia lah. Con dia ialah enjin ni run at a much higher speed and it's much noisier that you can dengar banding dengan mungkin ada sistem-sistem hybrid lain yang menggunakan turbo. So there are certain trade-offs lah. This is where sebenarnya macam cakap mula-mula tadi kan, kereta hybrid, especially plug-in hybrid ni, kalau if you want bang for your buck in terms of how much time the engineers have to put in to make this work, then this is it lah. Ini yang paling susah nak buat because it's the most complicated thing in on the road sekarang lah. And to make this work, there's so many compromises yang you kena buat dari segi dia punya driveline, power management system, macam-macam lah. And these are just some of the compromises yang dia orang pilih. That is to say that they know they're gonna get imperfection. Kita cerita sikit sebab pasal dia punya interior lah. Interior dia sama je macam EMAS 7 BEV.
Except that colour ni lah. Untuk yang ni warna dia kelabu, whereas untuk yang BEV tu warna dia biru, dark blue Tapi yang putih tu colour dia sama, sebiji lah, sama dengan yang BEV tu. So interior aku rasa tak ada isu sangat. Kereta ni datang dengan Flyme punya sound system. Untuk premium dengan premium plus. Untuk yang prime dia datang dengan just a normal, I think 6 speaker punya sound system lah. Yang Flyme ni kalau you orang gila audio, agak berbaloi jugalah untuk you dapatkan yang Flyme ni. But macam all Proton punya BEV dengan yang ni lah PHEV ni, dia punya winning feature dia dekat dalam kereta ni, ini termasuk semua kereta yang Pronet distribute kat Malaysia, itu termasuk smart sekali lah. Ialah dia ada menggunakan charging punya map dalam ni. So you boleh nampak kat mana ada charger dan you boleh merancang perjalanan menggunakan sistem navigasi yang ada dalam kereta ni. Maksudnya you tak payah pakai you punya Waze ke, you tak payah pakai Google Map ke. The onboard system boleh tunjuk dekat you di mana ada charger dan boleh bawa you pergi ke sana. Cuma kadang-kadang you kena check balik lah. Kadang-kadang dia ada macam tunjuk jalan tak apa nak betul sangat tu. I don't know lah, mungkin perlu update ke apa. You check dengan you punya dealer lah kalau kadang-kadang software version lambat ke. But there is that feature yang memang cukup bagus lah. Dan disebabkan Proton bekerja sama dengan pelbagai charge point operator, kereta ni juga ada plug and play punya function, in the sense that bila you pergi dekat charge point operator yang ambil bahagian dalam program ni, you tak payah keluarkan kad, you tak payah keluarkan app pun, tak silap saya, you just cocok aja dan dia akan interrogate and then dia akan just bayar, take care of the payment on the back end. You tak payah pening-pening kepala, dan ditolak lah daripada you punya debit card ke credit card apa yang you specify. So bunyi enjin tu agak kedengaran berbanding dengan another Chinese punya hybrid system. And my guess is that because dia punya power output dia tu lower than yang version turbo, so which means that dia kena rev slightly higher lah. That's why you boleh dengar bunyi enjin ni banding dengan the hybrid yang turbo tu. But of course, like I said, it's not the trade-off is in the maintenance cost and longevity of the engine lah. Typically kalau you pasang turbo, engine punya life akan be reduced by about 10 to 15% lah. Ada juga orang tanya tadi tentang lubricant untuk engine hybrid ni, sebab yalah dia punya operating parameter dia lain sikit kan. Dia kadang-kadang tak run lama, berhari-hari, dan bila dia nak run tu kadang-kadang dia terus cold start, dia terus jalan, dia nak kena power the thing kan. Sebab dia mungkin daripada rumah kita jalan, katalah tiap-tiap hari kita charge kereta, so seminggu enjin tak jalan, hari Sabtu nak pergi ke Melaka makan asam pedas, sampai dekat Seremban bateri habis, enjin tak start lagi tadi ni, 5 hari tak start, tiba-tiba dia start, terus cold start, terus nak jalan. So ada yang claim, some company kata dia kena pakai lubricant yang khusus untuk hybrid. Jadi bila ditanya, Proton kata tak ada lah, lubricant tu sama aja. Mungkin viscosity rating dia ataupun kelikatan dia adalah berbeza lah. I don't know dia lebih cayang ke, lebih pekat ke, itu aku tak ada jawapan nak bagi ke apa. Tapi dia punya lubricant dia sama, viscosity rating saja yang berbeza. Ni dalam perjalanan balik ke Kuala Lumpur dah, kita dah puas meronda Langkawi semua, dan ni dah dekat nak sampai Tapah dah lah. Tadi kita dah keluar daripada Kuala Perlis tu, isi minyak, full tank dah. And by here, kita masih ada lagi 374 km in terms of dia punya petrol range lah. Untuk dia punya battery range dah zero lah. Zero bermaksud bateri tu mungkin ada lagi dalam 20-15% macam tu lah. Dia untuk kereta bateri kecil ni, iaitu yang premium ataupun yang prime, bukan premium plus, yang bateri besar tu, yang 18 kWh, dia punya range tu, whatever yang dia janji, kita dah janji 105 km, ialah up until 25%. So once you dah hit 25%, dia dah tak tunjuk range dah. Sebab I think this is how banyak modern PHEV from China, not from anywhere else, from China, yang memang maintain battery SOC
minimum around 20%, so that it will continue to be able to assist at all times. So that's why bila tengok zero tu jangan ingat bateri dah habis, because a little bit confusing sebab the bar still shows green tapi dah zero, so it just means that there are still sufficient charge to continue to behave like a hybrid lah. Bila dia masuk kuning tu, yang tu maksudnya dah charge dah turun lah. I think dah masuk kena pergi ke single digit dan dia start jadi kuning. So there might be some degraded punya performance pada masa tu. Tapi untuk sampai ke tahap tu, you kena bawa I think very high speed. When I say very high speed, I mean you maintain top speed for sustain lah. Mungkin 15 minit, 20 minit, 175 km per hour tu you run for continuously macam tu, dan dia akan start masuk ke kuning lah. So kemarin cerita dia masa kita pergi tu, we were rushing to, I think I mentioned this before kan tadi kan. So when we were rushing tu, we did see yellow sekejap. That time kita were running 140 onwards, 160. So then they start to masuk ke the orange bar on the battery punya supply side. So that is macam mana you nak dapat sampai tahap macam tu lah. But today, daripada Kuala Perlis, I think kita rushing a bit and we're doing just slightly above highway speed limit, and masih lagi kekal dekat hijau. Dia akan jump naik sikit lah, 10 km balik kosong, so dia tak turun sampai ke the yellow band. So and dia punya fuel consumption tadi masa kita daripada Perlis, Aiman put on force charging sebab nak make sure bateri ada lah, nak tengok how quickly dia boleh charge all the way back up to whatever percentage. Semalam on the ferry we charged, left it to charge on the ferry, so it went from I don't know, single digit pergi ke almost 50 km. So that increase of 40 km tu tapi tak berbaloi sebab range petrol daripada 195 in Kuala Perlis dia turun ke 40 lebih bila kita arrive at jetty Tanjung Lembong. Maksudnya tak berbaloi lah untuk kita buat tu, but kalau you nak buat for whatever reason boleh lah. There is that capability of just forcing the car to charge the battery. So kita tanya Proton, dalam keadaan macam mana yang you nak gunakan force charging ni? So the answer was really interesting. So let's say, assuming you are going up Genting Highlands and you nak ada battery masa the hill climb section lah, sebab you nak ada performance. So from home, you nak drive pergi ke Genting Highland tu, let's say wherever you're staying at, Sungai Buloh ke mana ke, then you force charge reported ahead, so that the battery punya state of charge tu tak turun banyak ataupun kekal lah kat whatever level yang you nak, so that bila you sampai dekat kaki Gunung Genting tu, then you can enjoy the full performance. So that's one situation where you would do force charging. So dah nak sampai ke tapau lah kan. Kita tadi bila kita do force charging, dia punya fuel consumption duduk dekat 8. That's despite running higher than highway speed lah. So typically kereta-kereta hybrid ni dia memang designed to operate efficiently dekat highway speed limit lah, around 110 tu, that's where it's nice and optimum. So running at higher than highway speed limit, they maintain 8 with battery punya force charging. So that's still kind of impressive. Then until I realized that, it was battery force charging. That means it's really impressive. So we turn it off, and within less than 10 minutes, the consumption has dropped to 5.5. But to be fair, speed has also dropped because there's a bit more traffic lah. So we're gonna continue and tengok whether this number can be maintained. So we're not, hari ni tak ada fuel economy challenge ke apa ke. We're driving like normal. And if at like normal pun you're getting around 5.5, then I think 4 point something tu is something yang quite achievable without having to go down to really low speed lah untuk maintain efficiency. Also, we tried dia punya intelligent cruise control, which means dia ada lane centering and everything.
And bila naik menora pun dia masih boleh do lane centering. Cuma ada certain corners yang tight tu dia macam terlajak sikit lah. Bukan pasal apa pun. I think masa benda tu berlaku, kereta suddenly clear to the left, and then suddenly this car nampak kosong, dia nak accelerate. By the time dia accelerate, dah nak masuk corner, so then dia tak sempat nak adjust balik lah. So dia dah go beyond the speed limit dekat situ, dan dia tak boleh nak pergi. So I find that kalau you follow the speed limit on the cruise control, typically the cruise control boleh maintain dia punya lane centering. I think that's just how it's engineered lah, which kind of makes sense, I guess, kalau you nak make sure orang tak abuse your system and you know, just force the car to drive really fast with as much automation as possible. So on average, I think kita boleh come to a conclusion on this car lah. The conclusion is that kereta ni, yes, it is a plug-in hybrid, but also true, you boleh treat it like a pure ICE car. Kalau you jenis yang mungkin tak rajin nak charge hari-hari, mungkin you tak tahu lah, for whatever reason lah kan, I find that rather strange lah. Kalau memang ada charger, then why not cucuk je kan lah. But you know, some people memang tak buat lah. You balik rumah, you cucuk je lah kan. But that is the habit for me. Every time I take electric car, I memang just charge every day. When my kids pun sama, dia nampak je electric car je, kalau dia pakai keluar balik, dia akan cucuk and charge, make sure that the battery is nice and full. So kalau you jenis charge hari-hari, then the difference between the two battery sizes 18 dengan 28 tu, I think dia punya end result dia lah dekat mana tu, dekat how often you kena refuel balik kereta ni. Because at 18 kilowatt hours tu, you dapat dengan 105 km lah. I mean, real world I don't think you get 105, maybe you'll get 80, 85 macam tu. But that means that every day you probably will trigger the engine for, I don't know, 15-20 kilometers macam tu lah at the most. Which means that the car probably akan need refueling every 2 months, maybe 2.5 months. But if you're using the bigger battery yang boleh pergi 170 km, so that means that even in real world you're probably still going to get 140 kilometers. At 140 kilometers, every day you probably tak trigger langsung the engine. You know, only on weekends lah, when you're maybe traveling a bit further baru you nak trigger the engine. So in that case, I think there is a potential for a lot longer refueling period lah. So mungkin 5 months, mungkin 6 months pun you tak perlu recharge kalau you guna kereta tu untuk ulang-alik saja. Kalau you guna dia untuk go outstation as well, if this is your only car, then even with the bigger battery tu, you will still be able to extend your charging or your refueling gap to at least a month lah. Once a month you kena isi lah, at least once a month. So this is something yang you kena consider bila you nak pilih kereta ni. First, this just feels like a normal ICE car in terms of dia punya your requirement to plan of journey ke apa, tak payahlah, buat macam biasa aja, pakai je macam biasa. Cuma bila ada bateri tu, dia bantu sikit lah. So let's say the first 100 km saya tak pakai langsung the engine, memang macam tu. Dia tengok sampai state of charge around, I think 25%, dia still akan run on full EV. So the idea that I ada pasal kereta ni adalah, bila you drive plug-in hybrid, adakah you akan berhenti untuk nge-charge? Ataupun adakah you akan, sebab dah ada kelebihan tu tau, bukan masalah sengaja nak, tapi kan dah ada kelebihan tu. Let's say lah saya nak pergi ke Sungai Petani, selalu typically saya akan berhenti sama ada dekat Tapah ataupun Simpang Kulai. Kedua-dua tempat tu memang ada charger. Dan kalau saya berhenti, memang akan berhenti setidak-tidaknya setengah jam, toilet, surau, makan, apa mana nenek semua. I'll stop for at least half an hour, 45 minutes. So kalau ada charger, would I charge? I think I would charge. Sebab sekarang this plug-in hybrids, dia ada DC punya capability. Dia boleh ambil DC fast charge. And kereta ni sebab bateri kecil, by I think half an hour dah penuh kot bateri. By the time you datang balik, bateri dah penuh. And you get another 70 kilometers or 100 kilometers of petrol free range. So
Would you do it? I think I would do it. Aku rasa aku akan buat macam tu. And this is I think will lead to an interesting situation in the market di mana mungkin kita akan nampak plug-in hybrid taking up space dekat DC chargers. So I don't know how that is going to affect the overall infra use lah. Of course untuk CPO lagi banyak orang pakai lagi dia suka kan lah. But mungkin EV drivers lah akan rasa alamak sekarang dah kena queue ataupun you can't really just go and hope that tak ada orang pakai lah. Sebab yang saya rasa adalah lebih mudah untuk orang beli sebab tak perlu fikir tentang charging. Okay, that's my initial roundup of this car. Kita ada beberapa idea lagi yang kita akan cuba, termasuklah that idea just now of stopping to charge. Kita nak tengok berapa kilometer dia boleh pergi kalau kita stop, and every time kita stop kita charge kereta ni. How many kilometers can you actually go? Obviously Proton dah test sampai 1000 km. Can you get to 2000 km? Can you get to 3000 km if you drive it like that? Bukan fuel economy challenge, bukan bawa slow, tak bawa macam biasa, but every time you stop tak nak rest, you charge the car anyway. What this result? Kalau nak tengok result tu, make sure you tekan butang langganan lah dan tak ketinggalan bila kita buat video terbaru, dan tolong sesikit tekan butang like dan kongsikan video ni dengan kawan-kawan yang tengah mencari kereta plug-in hybrid ataupun tengah memikirkan anjakan ke elektrifikasi. Mana Malaysia, apa yang berhemah. Kita jumpa lagi insyaAllah. Okay, sesuatu yang agak pelik nak dilaporkan ni. Lepas kita turn off force charging mode, we still maintain 140, the average fuel consumption actually naik daripada 8 ke 9. No way to explain this.